Hai, Assalamualaikum, saya Fisarudin dan siri Samsung Galaxy S23 dah dilancarkan. Dan ini padang pertama saya untuk S23, S23 Plus dan juga S23 Ultra. Apa yang best, apakah penambahbaikan yang diberikan dan apa pula kekurangan yang mungkin ada pada ketiga-tiga peranti mercu untuk suku pertama 2023 daripada Samsung. Jadi macam biasa, sebelum kita bercakap tentang dengan lebih panjang lebar mengenai peranti ini, jadi kita mulakan dulu dengan Samsung Galaxy S23 dan S23 Plus. Pasal ini model paling asas. Spesifikasinya anda boleh lihat di skrin sekarang. Baiklah, spesifikasi dah ada dekat skrin anda tadi. Jadi saya nak sentuh benda yang saya suka dan benda saya kurang suka. Benda saya suka, baik, kali ini ialah rekaan yang lebih konsisten dengan S23 Ultra. Kalau anda ingat dulu pada S22 dengan S22 Plus, dia gunakan rekaan dipanggil sebagai contour cut, di mana bonggol yang agak besar sama macam S20 dahulu. Kali ini dipanggil sebagai floating camera. Jadi floating camera ini bukan bermakna kamera tu terapung, tapi sebaliknya ketiga-tiga lensa untuk kamera di belakang kini terkeluar. Dah tak ada lagi bonggol. Jadi kalau anda tengok S23, S23 Plus dengan S23 Ultra, rekaan ketiga-tiganya adalah lebih konsisten. Seperkara lagi saya suka ialah dari segi rekaan tubuh badan. Tubuh sekarang bahagian sisinya lebih berkotak. Jadi saya sekarang realise peranti yang badan berkotak ni lebih selesa nak bandingkan dengan tubuh yang dibulatkan. Jadi bila saya pegang tadi, saya dapat rasakan bahawa rasa lebih solid, rasa lebih sedap dan terasa sedikit lebih tebal. Pasal dah tak ada lagi bonggol, dia orang boleh tebalkan sikit dan akibatnya bateri kini lebih besar sehingga 200 mAh lebih besar. Kalau S23 sekarang 3700 mAh dan pada S23 Plus pula 4700 mAh. Dari segi pengecasan pada S23 Plus sekarang 45 watt, tetapi pada model yang lebih rendah tadi S23 masih lagi sekadar 25 watt. Kamera tadi saya cakap bonggol dah tak ada, tapi reka masih sama dan yes, spesifikasinya masih lagi macam tahun lalu, iaitu 50 megapiksel sudut lebar, 10 megapiksel untuk telefoto dan 12 megapiksel untuk ultra sudut lebar. Tak ada perubahan langsung. Perubahan hanya dilakukan pada perisian, di mana mengikut Samsung, mereka sekarang beri tumpuan kepada perisian. Satu lagi penambahbaikan yang dilakukan ialah penggunaan One UI 5.1. Ini adalah penambahan yang sedikit saja dengan One UI 5.0, masih lagi berasaskan Android 13, di mana kali ini anda boleh lakukan customasi skrin kekunci dengan lebih menyeluruh. Sebelum ini mungkin anda lihat bahawa macam nak customize skrin depan tu tak berapa menarik. Kali ini saya boleh katakan ada banyak elemen dipinjam daripada iOS 16. Jadi kalau anda suka tengok iOS 16 punya style customize skrin hadapan, anda boleh lakukan sama pada One UI 5.1. Jadi kesimpulannya untuk S23 dan S23 Plus, kita ada tubuh yang lebih berkotak, bateri yang lebih besar, perisian yang lebih ditambah baik dan saya rasakan pemproses yang juga lebih baik. Jadi dari segi benda lain tak banyak perubahan dan ini mungkin boleh dianggap negatif pasal kita lihat pasaran sekarang orang suka perubahan daripada generasi ke generasi. Dan Samsung masih rasakan mungkin boleh kita semua dari tahun lalu, it could be good enough, kita tak tahu dan hanya anda saja boleh tetapkan sama ada apa yang dilakukan oleh Samsung ini baik ataupun tidak. Kita dah cakap S23 dengan S23 Plus, sekarang tiba giliran untuk Samsung Galaxy S23 Ultra yang merupakan model yang paling mercu. Spesifikasinya seperti di skrin sekarang. Jadi apa yang best? Rekaan tubuh yang lebih berkotak. Lebih berkotak, lebih signifikan nak bandingkan dengan dua model tadi. Bila first time pegang dapat rasa wow, sangat boxy. Mengingatkan saya pada iPhone 14 Pro dan 14 Pro Max yang saya ulas sebelum ini. Dan hasilnya peranti memang rasa lebih sedap, lebih solid dan paling penting sekali lebih secure dalam tangan. Walaupun saya kata secure, tak perlu risau pasal macam dua tadi model masih lagi gunakan kaca Gorilla Glass Victus 2 yang menurut Samsung ialah kaca yang paling tahan lasak pernah mereka gunakan setakat ini dan digunakan pada hadapan dan juga belakang. Dan benda satu lagi signifikan yang dilakukan ialah kamera. Kamera akhirnya pada siri Ultra 200 megapiksel. Ini adalah sensor terkini daripada Samsung, ISOCELL HM2 yang baru saja dilancarkan baru-baru ini, di mana ia berkemampuan menggabungkan 16 piksel jadi satu. Jadi orang kata super quad binning. Dan hasilnya gambar
mungkin sensor 200 megapiksel tapi gambar yang dihasilkan hanya 12.5 megapiksel. Jadi kalau ikut Samsung, dia katakan dengan kemampuan seperti ini, anda zoom banyak mana pun gambar lebih tajam, prestasi mode malah lebih bagus, dan juga paling penting sekali mode bokeh yang lebih, orang kata lebih realistik. Kita tahu setakat ini banyak kamera pada telefon, bila mode bokeh kadang-kadang edge detection tak bagus, dan Samsung kata ni sensor terkini mereka, inilah yang paling bagus pernah mereka berikan. Tetapi dia punya telefoto masih lagi 10 megapiksel untuk 3x zoom. Sebenarnya ada 10 lagi megapiksel untuk zoom optical sampai 10 kali, boleh pergi sampai 100, dan ada ultra wide 12 megapiksel. Tahun ni boleh ambil video pada resolusi 8K 30 frame per second. Jadi ada peningkatan daripada 24 sebelum ini. Benda lain tak banyak sebenarnya perubahan, malahan dari segi storan ada satu perubahan besar di mana dah tak ada lagi untuk storan 128GB. Sebaliknya kombinasi 12256, 12512 dan 121TB. Ya, pengecasan untuk bateri sebesar 5000 mAh masih lagi 45 watt. Ada berbalik dan juga ada nirwaya, tapi nampaknya Samsung masih belum bersedia untuk tawarkan pengecasan yang lebih pantas. Pasal kalau kita lihat pada Xiaomi ke, pada Oppo ke, pada Realme, diorang dah boleh offer 120. Saya tak tahu kenapa masih lagi 45 dengan bateri 5000 mAh. Sepatutnya ada pengecasan lebih pantas. Ini dah tahun ketiga pengecasan yang sama, jadi adalah sedikit mengecewakan pada hemat saya. Dan satu lagi yang mungkin sedikit mengecewakan ialah macam direkan-rekan tak banyak perubahan, feel tak sama. Lepas tu dia punya One UI 5.1 pun hanyalah perubahan yang sedikit. Dan ini adalah isu yang saya hadapi sebenarnya dengan Android sejak 3 tahun kebelakangan ini, di mana ianya hanya iteration, fungsi yang tambah hanya sedikit. Jadi tak ada sesuatu yang exciting. Jadi bukan salah Samsung di sini, tapi adalah Android yang kini dah banyak sangat function sampai tak boleh tambah. Dan Samsung kata untuk pertama kalinya pada aplikasi Google anda boleh sekarang guna stylus, lukis sahaja dekat mana-mana dan ia boleh translate kepada teks. Jadi bagi mereka yang selama ni hanya boleh gunakan pada Samsung App, tahun ini akhirnya boleh gunakan pada Google Apps. Jadi kesimpulan untuk S23 Ultra ialah tubuh lebih berkotak, kamera konfigurasi masih lagi sama, cuma sensor utama sekarang 200 megapiksel, yang lain masih lagi sama, bateri 5000 mAh, penumpuan diberikan kepada perisian, dan S Pen yang akhirnya boleh gunakan untuk Google Apps. Jadi itulah dia. Tapi macam mana dengan harga? Anda pasti tertanya tentang harga kan? Kami pergi ke sesi tadi, tanya wakil Samsung Malaysia, dia masih tak tahu harga yang akan ditawarkan. Tapi ada beberapa laporan tertiris menunjukkan bahawa peranti tahun ini akan sedikit lebih mahal berbanding dengan tahun lalu. Berapa lebih mahal? Sekitar 2 ke 300. Sekiranya apa yang dilaporkan itu benar, bersedialah untuk berbelanja sedikit jika anda nak upgrade kepada siri S23, S23 Plus dan juga S23 Ultra. Baiklah, ini pendapat saya tentang ketiga-tiga peranti tadi. Seperti biasa, kalau suka like dan jangan lupa pergi ke amans.my untuk pandang pertama versi bertulis yang lebih komprehensif, lebih terperinci daripada saya. Jadi, seperti biasa, jumpa anda di waktu dan hari yang lain. Bye-bye.